Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam jasa. Saya Coach Jurul. Saya merupakan forex trader sejak 2007 hingga sekarang dan telah membantu berpuluh-ribu trader melalui online program, seminar dan juga produk servis yang telah saya jalankan. Dan thank you so much pada you kerana still bersama saya, iaitu meneruskan pengajian forex trading ni. Dan kalau you faham dalam pengajian forex trading ni, dia melibatkan kepada beberapa perkara penting, iaitu ulangan, repetition. Alright, ulangan dan repetition. Dan juga pada sama juga saya dapati ramai juga yang sebenarnya ialah masuk kepada program kita. Ramai yang masuk dalam program kita itu ramai yang sebenarnya ialah dah mula nak masuk dalam forex trading ni, tetapi sebenarnya ialah apa yang you kena faham, itu antara benda yang you kena faham ialah ini adalah perkara yang mesti you jelas, itu macam mana sebenarnya dalam forex trading ni untuk membolehkan kita jadi jelas dan juga berkesan. Iaitu pertama ialah macam mana sebagai you orang yang mula, iaitu dalam forex trading ni untuk membolehkan you jadi orang yang lebih baik dalam forex trading. So sekarang ni kita cerita konsep tadi lah macam mana you kalau newbie nak mula, iaitu newbie nak mula. Macam mana nak mula cara yang baik dan berkesan. Nombor dua ialah macam mana sebenarnya yang jenis dah dalam forex trading ni, kan? Yang jenis dalam forex trading ni, lepas tu dia masih lagi nak meneruskan forex trading tapi dia give up. Dia rasa dia lambat tangkap, dia buat tak konsisten, sekejap profit, sekejap tak. So ini adalah sebenarnya yang mengganggu you, kan? Sebenarnya yang kedua ialah supaya kita profit dan juga konsisten lah. Dan juga plus konsisten. So tajuk ni, kenapa saya start tajuk ni, iaitu pasalnya ini adalah sebenarnya yang kita nak buat dalam Ramadan. Maknanya kalau you yang baru start, ini adalah tempat yang baik, kan? Kalau misalnya you baru start, ini adalah tempat yang baik. Kalau misalnya you yang baru, yang tengah juga dah pening-pening kepala, ini juga kena start balik. Pasal apa? Pasal dia lah antara benda yang saya nak tangkap dan juga faham lah, ini sebenarnya dia punya kunci dia. So kunci dia sebenarnya ialah back to basic. Okay, back to basic. So back to basic. So point saya pada you lah sebenarnya ialah back to basic. Bukan back to future, back to basic, kan? Dia bukan macam Avenger baru nak pergi kepada yang lepas dan nak berbetulkan lepas, tak ada. Kita hari ni adalah kita nak pergi moving forward ke depan. Hari ni punya decision adalah disebabkan decision yang lepas. Jadi untuk tukar untuk jadi lebih baik akan datang ialah you mesti juga itu ada decision yang berbeza. You mesti ada decision yang berbeza. Alright. So saya nak kurangkan sikit dia punya ni, terlalu strong pada saya dia punya you kena ada dia punya decision yang berada. So faham? Alright. So jadi ini antara point yang saya fikir ialah antara benda yang saya nak you jelas lah. Alright. So maknanya ialah newbie, you mesti tahu lah mula-mula profit dan juga konsisten. Lepas tu back to basic, pergi kepada basic, back to basic. So mesti pergi kepada basic. Okay. So sekarang ni antara benda yang you kena tangkap ialah apa benda back to basic ni. Satu ialah mulakan nawa itu, mauduk ataupun niat tu. Apa you punya intention, kan? Apa you punya intention dalam forex trading. So start dengan intention. So intention, of course, everybody want to make money. Semua orang nak buat duit, iaitu intention nak buat duit. Okay. So one big bucks, small bucks atau huge bucks, doesn't matter. So yang paling penting lah you sudah kena tahu itu back to basic, itu kepada intention. Apakah intention you? So bila sebut duit dia sebenarnya melibatkan ialah risk lah, kan? Melibatkan risk taking dan juga reward taking. Kena melibatkan risk dan juga reward taking. Ini saja saya nak kongsikan. Pasal ni saya dah start melalui program Smart Trader. So Smart Trader ni mengisahkan itu sebenarnya macam mana kita dalam approach ni, dalam forex ni kita ada smart approach. So what kind of approach yang you sebenarnya ialah untuk you approach you punya forex trading. Okay, macam mana approach. So dalam ni antara benda yang saya nak buat lah, saya boleh cakap bluntly, saya boleh sebut kepada you, iaitu sebenarnya dari segi reward ni sebenarnya confirm boleh dapat reward. Saya boleh berani confirm. Sebab apa? Saya dah dalam pengalaman ni 11 tahun, 1 dekad. Saya rasa saya boleh cakap berani confirm, Dan antara benda yang saya nak cakap pada you, kenapa saya cakap berani confirm, iaitu dari segi reward di sendiri ialah sebenarnya you boleh dapat huge punya reward. So maksudnya ialah you bayangkan kalau you boleh simpan dalam ASB selama setahun, you dapat dalam roughly 10% fixed investment. Tapi you kena clear juga untuk next punya fokus itu you kena clear ialah kepada dalam forex trading sebenarnya untuk dapat 50% ataupun 100% per year pun sangat senang, apatah lagi 25%. So ini adalah jalan kepada financial freedom. Jadi point saya highlight itu sikit adalah kerana dari segi intention ni sebenarnya lah, saya lebih suka iaitu satu ialah intention tu lebih kepada financial freedom. Okay, financial freedom ini saya bagi contoh financial freedom. Dan paling penting bagi saya ialah juga iaitu time freedom. Kita nak create satu time freedom dan juga financial freedom. Bukan financial freedom saja, tapi time tak ada. Bukan saja time ada freedom, tapi kita mesti juga ada health freedom. So maknanya ada kekuatan dari segi kita punya
diri kita untuk supaya kita boleh jadi orang yang lebih baik dan juga lebih berkesan. So maksudnya ini antara benda yang paling penting untuk you tahu macam mana sebenarnya angle ni you nak tangkap, macam mana sebenarnya angle you nak ambil, itu berdasarkan konsep-konsep. Satu ialah financial freedom, nombor dua ialah time freedom. So ini fokus dia. So sekarang ni saya tanya you balik, apakah sebenarnya you punya fokus okay? Antara fokus. Jadi you kena clear, iaitu untuk you fokuskan iaitu macam mana sebenarnya untuk clear itu newbie macam mula nampak profit, konsisten, lepas tu back to basic, intention dan juga financial freedom dan juga time freedom. Alright, time freedom. So ini adalah poin-poin utama yang sebenarnya yang saya nak you nampak dan juga you jelas, okay? So jadi sekarang ni antara benda yang kata nak mula ialah kenapa saya set macam ni, ialah kita mesti mula dengan mindset. So mulakan dengan mindset. So saya start dengan satu yang dinamakan sebagai mindset, okay? So kita buka topik baru sebab apparently saya tak guna saya punya ni agak saya tak guna saya punya ni yang jelas sangat, tapi saya rasa saya boleh kot, saya try tukar sikit, hopefully boleh. Alright, boleh. Sebab saya tukar ni lain sikit sebenarnya tadi. Okay, so sekarang ni ialah dari segi mindset. Pertama ialah fokus kepada iaitu untuk bantu orang lain, bantu orang lain. Maknanya ialah satu ialah memang kita nak diri kita, tapi dengan adanya financial freedom dan time freedom, kita boleh spend banyak masa dengan orang tersayang. Contohnya spend masa orang tersayang, okay? Lepas tu apa lagi? Kita boleh juga ada financial security. Kita boleh financial security untuk kita punya orang tersayang. Maknanya kita boleh bagi jaminan dia orang boleh survive dan sebagainya. Lepas tu dan juga ialah kita boleh juga itu contribute kepada charity. Let's say ini saya bagi beberapa contoh yang mungkin resonate pada you. Maknanya pertama ialah mungkin kepada mindset, iaitu kita sebenarnya nak buat benda ni untuk spend diri untuk pasal orang tersayang, untuk financial security kepada orang tersayang, dan juga charity kepada ni, ataupun kita memang ada masa untuk ibadah kita. So sebenarnya tak kisah antara poin yang kat mana you berada, tapi poin sekarang ni antara benda yang saya nak you faham ialah konsep ni sebenarnya. So konsep ni ialah konsep yang sangat penting supaya you boleh tangkap itu macam mana sebenarnya dari segi kita ni, macam mana kita nak ada angle, macam mana kita sebenarnya dalam program kita, iaitu apa yang kita hadapi dan kita buat adalah macam mana kita nak pergi kepada kita punya fokus kita. So fokus kita kat mana Alright, saya tak pernah pandang kat luar tu pasal ada orang kat luar duduk kat situ lama, saya tak tahu apa dia buat Jadi saya ingat dia nak masuk sini ke, nak tegur saya ke, ataupun memang nak check akun dia pun tak tahu. Alright, so ini nombor satu ialah saya cerita pasal mindset. Jadi mindset sekarang ni lah, you jangan fokus mindset lah aku nak kaya, aku dia jalan singkat aku untuk jelaskan hutang, jalan singkat aku untuk aku settlekan masalah, sebab dia tak boleh bantu you macam tu. Totally dia tak boleh bantu you macam tu, sebab rugi masa you kalau you terlalu fokus kepada benda macam tu. Alright, so yang kedua ialah of course paling penting lah you kena mahir teknik. So teknik ni saya cakap pada you ada beribu-ribu teknik, beribu-ribu lemon teknik, okay, ada beribu teknik. Bukan salam Faizal, bukan salam apa khabar semua. So dalam ni lah ada banyak teknik, terlampau banyak teknik bang, cakap okay, terlampau banyak teknik. So ada beribu teknik. So teknik yang pertama ialah mungkin lah you kena faham teknik menggunakan naked chart. Maknanya you nak gunakan naked chart. Apa lagi? You nak guna teknik apa lagi? Kan? SND ke apa, tak kisahlah, SNR, ataupun you nak guna apa? You nak guna BBMA kan, BB Mastery, okay. Lepas tu you nak guna apa? Apa lagi you nak guna? You nak guna FIBO, you nak guna apa? Tak ada masalah. Itu apa you nak guna yang saya release latest ialah stochastic, alright. So apa yang you nak guna sebenarnya? Sebenarnya banyak benda yang you nak boleh guna Sebenarnya boleh guna banyak benda boleh guna. So boleh guna teknik, naked chart, SND, BB Mastery, FIBO. Ni nama-nama dia. Kalau you tak pernah jumpa, ini adalah nama-nama dia. So macam-macam. So maksudnya jugalah ada pilihan macam-macam dalam forex trading. So maksudnya bila you start, you akan expose kepada teknik A, teknik B, teknik C, dan biasanya orang kadang belajar teknik A, cuba teknik B, nak tahu semua benda. Tak ada masalah, you tahu satu atau tahu banyak, tahu beberapa, ataupun tak tahu jangan tak tahu langsung, dah lah. Okay, jadi point saya utama lah, saya nak you jelas pada sini. Sebab sekiranya you faham dari segi konsep ni sebenarnya lah, you sebenarnya kena mahir teknik. So dalam teknik, poin-poin utama yang paling penting lah you kena ada dalam teknik lah, antara poin-poin penting lah you kena ada, nombor satu you kena ada trading plan. So apa trading plan you? Okay, trading plan you iaitu macam mana nak define, satu ialah bila sebut trading plan, satu ialah macam mana nak define trend. So macam mana nak define trend. Nombor dua ialah macam mana nak define entry zone, remark perkataan saya, entry zone. Yang ketiga ialah macam mana nak tahu exit zone. So ini adalah yang penting lah, okay. Apa tu entry zone, exit zone dan juga trend. So maksudnya ialah trend. Pada bila sebut trend, antara benda tricky pasal trend ialah trend juga berada di setiap time frame berlainan trend dia, berlainan trend dia. Okay, jadi sekarang ni antara benda yang saya nak you nampak itu dia adalah perbezaan di antara trend-trend yang digunakan. So sekarang ni you kena faham dari segi trend, entry dan exit zone, you kena faham ini adalah konsep yang digunakan untuk you punya penggunaan lah. So maksudnya ialah nombor satu adalah tahu trend. Sebab apa nak tahu trend?
Trend ni sebenarnya lah you kena kuasai. Apa yang you kena kuasai dalam trend? Apa you kena kuasai dalam trend lah, iaitu yang pertama antara benda yang you kena kuasai dalam trend ialah support resistance dia lah. Okay, support resistance dan juga iaitu candlestick, close dan juga open price. Close dan juga open price. So fokus sama ni SNR, candlestick dan juga close open price. So ini start dia. So ini adalah perjalanan. Kemudian you boleh menggunakan itu dah lepas ni nombor satu. Nombor dua, of course, menggunakan indicator untuk illustrate ni. So indicator ada dua. Satu ialah indicator trend. Dia ada banyak lagi tapi saya selalu fokus dua. Nombor dua adalah indicator oscillators. Alright, indicator oscillators. Alright. So ini antara dua yang you kena selalu tangkap. Okay. So kita cerita pasal teknik. So maknanya teknik, saya ulang balik, you boleh mahir iaitu dari segi negatif chart, dari segi bimbingan story Fibo, stokastik gila ataupun apa-apa. Dari segi trend, dari segi nak you boleh trading lah, you kena clear macam mana you boleh dalam trading ni, itu you macam mana you nak buat trend, iaitu entry zone dan juga exit zone. So you kena clear kat sini. Alright. So sekarang ni antara benda yang you kena clear iaitu macam mana untuk dapat benda ni, dan berdasarkan itulah bagaimana nak reflect dalam unit trading berdasarkan support resistance dan juga indicator. Support resistance pertama ialah candlestick close dan juga candlestick open. Nombor dua adalah indicator trend dan juga indicator oscillator. So boleh guna mana-mana, tak ada masalah. Even nak kata saya nak guna naked chart saja semata-mata pun tak ada masalah, sebab naked chart dah pergi kepada konsep di sini. So itu point dia. Saya sebenarnya sedang bagi you roadmap. Saya sebenarnya bagi you jalan untuk pergi ke arah tu. Dan selepas you mahir semua benda ni, antara benda yang you kena mahir lah, selepas you dah mahir semua benda ni, apa antara benda yang you kena mahir lah dekat sini bila you dah mahir semua benda ni, antara benda yang you kena mahir betul-betul dan juga you kena fokus betul-betul, iaitu sebenarnya ialah tactical trading. Alright, tactical trading. So tactical trading, saya tulis kat sini, tactical trading. Okay. So tactical trading ni maksudnya ialah you kena tahu ialah macam mana kalau you, dia panggil maneuvering trading. So maknanya kalau you profit, okay, apa yang you nak buat kalau dia sideways. Okay, apa yang nak buat? Yang ketiga ialah kalau misalnya dia apa tu float, apa nak buat? So ini sebenarnya adalah benda yang paling penting. Ini lebih kepada money management, pengurusan money management dan juga pengurusan psikologi you sendiri dan juga iaitu pengurusan account lah, of course pengurusan account. So ini tiga perkara yang saya nak nampak. Sorry saya punya dakwah dah hilang, saya tak prepare untuk you. Hari ini Senin baru saja restart puasa, tengah kelang kabut. Saya pula meeting daripada pagi. Lepas tu kemudiannya sekarang baru ada masa untuk share dengan you, which is saya punya obligation untuk saya memang nak spend masa dengan ni seperti saya janjikan, iaitu trading account untuk bertahun-tahun bersama untuk bagi you real experience. So which is ini adalah antara benda-benda yang kena nampak. Sebabnya kalau you baru mula, baru start fokus kepada benda ni. Kan, maknanya satu ialah you kena clear mindset you. Okay, aku ni nak trading sebab apa? Jangan trading sebab nak selesaikan masalah sebenarnya bang. Dan nak masalah cepat lah, masalah long term tak ada masalah. Ni nak selesaikan masalah cepat. Kan, lepas tu jangan trading iaitu kononnya aku nak jadi kaya. Kan, tapi kalau guna konsep yang betul, atau mencari betul, memang you confirm jadi kaya. Okay, lepas tu jangan trading disebabkan ialah you tiru-tiru orang lain. So sebenarnya dia nak kena create ialah satu goal, satu matlamat. So matlamat yang kuat adalah matlamat sebab orang lain. Saya ulang balik, matlamat yang kuat adalah matlamat sebab orang lain. So matlamat ialah aku nak build financial security untuk aku punya family, kan. Aku nak buat financial security untuk aku punya apa tu inheritance lah. Maknanya keturunan, kan. Ataupun anak-anak aku dan cucu-cucu aku. Aku nak buat duit yang banyak ialah pastinya aku nak lakukan charity untuk bantu orang yang susah. Macam saya sensitivity pada anak yatim, kan. Jadi saya nak buat charity pada anak yatim. Lepas tu saya nak buat charity, let's say saya nak buat bukan saja charity, tapi saya nak bina masa ni pasal saya boleh spend masa untuk orang tersayang, kan. Saya buat benda ni lah pasal saya nak juga buat ibadah pun, which is okay. So apa-apa yang sebenarnya ialah bagus, tapi sama juga bukan merely fokus pada you, tetapi dia akan bagi pada fokus pada yang lain. So maknanya ini antara benda. So ini adalah antara strongest punya apa tu point kepada untuk you win dalam long term. Sebab kalau you fikir diri sendiri, kebanyakan orang mencari ialah nak owning material. Aku nak Lamborghini, aku nak apa tu big houses, aku nak juga benda-benda yang tu, which is okay, you akan dapat. Tapi pada sama juga bila you start fokus kepada yang you boleh contribute pada orang lain. So benda ni sangat penting, sebab kalau you tak start mindset daripada awal, dia akan ganggu you dalam perjalanan forex trading. Sebab tu ramai orang yang kalah dalam forex kerana dia ada temptation, huge temptation. Pasalnya dia terlalu fokus kepada ialah aku tertengok kepada iaitu benda-benda macam ni. Contohnya lah aku tertengok kepada benda-benda yang so called Mazda tu buat 1,000 jadi 28,000 dalam seminggu. Aku tengok Mazda tu daripada $100 jadi 40 juta. So ini sebenarnya musnahkan kau bang. Pasalnya kau terpengaruh dengan pasta ataupun petai yang seangkatan dengannya. Saya tak kata
mereka ni teruk pun sebenarnya. Saya tak kata mereka ni negatif pun sebenarnya. Saya mengatakan mereka ni sebenarnya dalam satu konsep iaitu yang dinamakan sebagai poin-poin utama. Iaitu mereka ni sebenarnya lah, konsep mereka ni sebenarnya lah, mereka orang yang saya tak tahu adakah betul ke tidak, saya tak tahu. Nombor dua ke, adakah memang sengaja ada sense of control ataupun dia rasa sense of superior. Kalau tengok McLaren punya teori, so ada orang ada temptation untuk jadi superior. So saya pun tak sure. So dekat mana ada orang temptation untuk jadi affiliation, untuk berkembang network, dan orang jadi ada superior, dan ada juga yang lebih kepada more untuk contribution. So tengok di tempat mana yang you berada. So itu point dia. So sekarang ni pada tactical trading, you mesti tahu ialah dekat mana sebenarnya ialah dalam tactical ni kan, tadi pada mindset, dalam tactical juga you kena clear itu macam mana bila profit apa yang nak buat. Sebab dalam sebut trading plan ni kan, dia sebenarnya tricky kat sini. Pengalaman saya dalam orang yang trading, pengalaman saya dengan lama trading kan dalam 11 tahun ni, ialah dia bukan pasal, of course pasal satu pasal you kena belajar teknik lah. Kan saya cakap tadi teknik ada banyak kan, support resistance, ada SND, yang menggunakan SND, menggunakan juga BB Maksudi, Fibo dan sebagainya, apa kejadah semua, elite wave dan sebagainya. Tapi point utama ialah you nak drive benda tu jadikan trading plan kan. Bila sebut trading plan, dia sebut pula kepada ialah macam mana nak start. Satu lah identify, kenal apa itu support resistance, kenal itu candlestick close, candlestick open. Lepas tu kenal itu macam mana sebenarnya nak bawa benda ni kepada justification kepada you punya decision. Lepas tu bila dah bahaya tu, yang jadi problem yang saya nampak ialah dekat sini, tactical trading ni. So bila sebut tactical trading, apa problem dengan tactical trading lah, ramai orang tak tahu bila dah float kat mana macam sebenarnya lah, aku nak cut loss ke aku nak simpan. So bila tengok pula baru ni tengah sell-sell, macam saya sendiri pun hari ni buka gap bapak tinggi, jauh kan, lagi float lagi tinggi. So apa nak buat? Saya masih teruskan short saya contoh, ataupun buy saya. Tapi mungkin you cut loss, mungkin you margin call, mungkin ni sebagainya. So ini sebenarnya yang membezakan you sebagai trader yang biasa dengan trader yang luar biasa. Trader yang cari-cari makan dengan trader betul-betul buat duit. Trader yang sekejap menang banyak, sekejap mampus cepat. Lepas tu pada zaman juga ialah adakah you boleh trading konsisten. So ini point utama saya. Sebab point utama saya ialah macam mana you nak handle model tactical trading. Sebab tu tujuan saya buat dalam live YouTube ialah saya buat setiap hari ialah live trading. Pastinya nak faham pasal tactical trading. Tapi kenapa saya start dengan ni hari ni, first puasa hari ni, awal Mei hari ni, ialah kerana saya nak you faham dari segi trading ni sebenarnya ialah jangan terlalu fokuskan kepada satu angle. Jangan terlalu fokuskan kepada satu angle. Okay? Jangan terlalu fokuskan kepada iaitu terlalu macam jumut lah. Jumut tu maksudnya terlalu fokus kepada benda tu pasal, iaitu terlalu teringinkan benda-benda yang tu pasal, iaitu nak cepat dan sebagainya. Sebab benda tu tak bantu you dari segi long term. Dari segi long term, Adi kata sabar. Adi lupa nak bagi e-book pada you alright. So sekarang ni ialah you kena jelas kepada benda macam ni. Alright, you kena jelas kepada benda macam ni. Okay. So jadi sebabnya ialah ini sebenarnya saya nampak dia dalam forex trading ni macam satu wording lah, wording yang you guna, aku tak cukup bagus, aku cukup pandai. Itu sebenarnya juga membuatkan satu story yang bullshit pada you, menyebabkan you jadi ke belakang. Okay. Sekarang point utama saya pada you ialah sebenarnya lah, iaitu kalau you nak start, so start kepada identify matlamat ni. Apa you punya fokus? Nombor satu kan, maknanya apakah you, kenapa you masuk your intention, set intention. Okay. Lepas tu kedua, iaitu you kena set itu apakah you nak belajar, teknik kan, teknik. So dalam teknik tu drive dia kepada itu trading plan. Macam mana trading plan? Okay. Dalam untuk bina trading plan tu, of course you kena tahu mana zone entry, mana zone exit kan, mana trend. So you kena clear cut macam mana you define trend, macam mana you define entry, macam mana you define exit, macam mana you define benda ni berdasarkan iaitu support resistance, ataupun berdasarkan iaitu apa benda yang sepatutnya lah, mungkin berdasarkan iaitu oscillators dan sebagainya, high dengan low, overbought dengan oversell. So ini antara point yang sebenarnya ialah yang boleh bantu you trading sekali you faham the whole map macam ni. So ini terusan. Tapi untuk intermediate dan juga advance, untuk dari segi sini saya tak cerita pasal technical, tapi saya bawa kepada tactical, iaitu apa nak buat bila profit, apa nak buat bila float, apa nak buat bila sideways. Itu yang sebenarnya bezakan you dalam trading. Okay, saya tak nak pergi jauh lagi sebab nanti terlalu jauh. InsyaAllah kita akan start daripada hari ni, peringkat hari ni, itu macam mana nak start daripada trading daripada basic sekarang. Sebab saya nak prepare you untuk sampai raya dan juga selepas raya untuk you faham macam mana ni. So ini sesuai untuk iaitu orang yang sangat zero, baru. Yang kedua ialah sesuai juga yang masih lagi tak konsisten, masih lagi pening kepala. Back to basic bang, balik kepada basic.
So sebab basic adalah key segala-galanya. Alright, so all the best. Kita jumpa dalam lifestyle sikit lagi. Saya Coach Jurus, saya doakan you kaya berjaya dari segi kewangan masa, kesihatan hubungan dan fikiran baik. InsyaAllah, saya doakan you ialah profit dan juga konsisten dalam jangka masa yang panjang. All the best. Assalamualaikum dan selamat berbuka puasa. Belum lagi, sebab kita buka puasa mungkin di Borneo cepat lah. Okay, Brunei, Sabah, Sarawak. Tapi ada sama juga Happy Ramadan, dan juga semoga menjadi Ramadan yang lebih baik daripada Ramadan yang sebelumnya. Okay, Assalamualaikum, salam.